Awak kat sini. Tinggi sikit. Bagi ni nampak dekat orang. Kau ikut saya. Nak sini. Sini je. Diri sini tau. Ustaz, betul ke apa Ustaz buat ni? Kenapa awak tanya saya macam tu Siti? Sebab sebelum ni pengatur tak pernah pun suruhkan buat macam ni. Niat saya malas ni. Kalau saya kata pengetua lama awak tu tak ada akal, awak marah. Tapi awak fikir, kalau saya tak buat macam ni, macam mana saya nak bagi semua pelajar-pelajar Darul Fatah ni makan? Danlah seorang-seorang melantak mengalahkan orang Melayu Saka. Ni muka ni, boleh tak buat muka kesian lagi? Boleh, boleh, boleh. Cuba tunjuk saya muka kesian tu macam mana. Lagi. Ni, bibir ni muncung lagi. Berapa kali saya nak ajar? Muncung. Muncung ni ke depan lagi. Panjang, sepanjang yang mungkin. Ha. Kalau boleh suara tu sengau lagi. Muka kesian lagi. Cuba tunjuk orang saya sikit macam mana suara sengau tu. Munyik, munyik. Munyik, munyik. Mana saya boleh.